Salam dan hello pada semua penonton. Hari ini kita nak buat frittata spaghetti. Mula-mula kita rebus spaghetti. Kita ikut arahan packaging belakang spaghetti. Sebenarnya resepi ini hanya menggunakan saki-baki spaghetti. Tapi saya tak ada, jadi saya buat spaghetti rebus yang baru. Pecahkan semua telur. Kemudian pukul telur tersebut. Masukkan ke semua parutan cheese. Kemudian masukkan susu. Kacau sekali lagi. Garam secukup rasa. Masukkan pepper. Kacau sebati. Masukkan daun parsley yang segar atau yang frozen. Ini adalah optional. Gaul sebati. Sekarang kita tengok spaghetti bagaimana. Masih kena rebus. Frittata spaghetti ini adalah sebenarnya Italian omelette, ya. Sangat mudah untuk dimasak. Pastikan spaghetti sudah lembut. Buangkan air rebusan tadi. Ini adalah spaghetti yang saya rebus tadi.
Kemudian campurkan adunan telur yang kita buat tadi. Gaul sebati. Sekarang saya nak potong veggie bacon. Anda juga boleh menggunakan bacon yang jenis lain. Panaskan minyak. Anda tak perlu menggunakan kesemua minyak tersebut. Goreng veggie bacon sampai garing. Veggie bacon masih digoreng. Bacon telah pun menjadi garing.
Masukkan bacon yang telah digoreng tadi bersama adunan spagetti. Kacau sebati. Kemudian masuk dalam kuali dan goreng. Jika anda ada penutup kuali pun bagus. Ini kerana saya tak perlu terbalikkan atas pinggan. Kalau tidak, anda kena terbalik ke atas pinggan supaya sebelah lagi tu akan masak. Anda bolehlah hiasi spaghetti frittata ini bersama daun parsley atau basil. Tapi saya gunakan daun basil yang segar.